Okay, so korang pilih Shopee Seller Center. And then nanti kena masuk email. So masuk email yang korang guna untuk Shopee biasa. And then masuk password. Okay, login. Okay, then nanti akan keluar Shopee Seller Center untuk kedai online korang. And then nampak dekat sini, ini tandanya ada shipment yang kita belum proses. So klik dekat sini. So bila klik kat sini, dia automatik akan tunjuk barang yang korang belum ship. So untuk dalam semenanjung, Shopee akan bagi slip. Kalau Sabah Sarawak, yang tu kena isi borang sendiri. Okay, so tekan sini arrange shipment. And then tekan confirm. So dia akan generate tracking number dekat sini. Okay, tunggu je. Okay, sekarang dah ada tracking number. Tekan print waybill. Okay, bila tekan print waybill ni, ini slip yang korang kena print. So macam saya boleh tekan print dekat sini. Okay, pilih printer yang ada dan korang tekan print sahaja. Atau kalau korang nak download pun boleh, tekan download. Simpan, macam saya simpan dekat desktop. Okay, sini. Okay, save. Okay, sekarang dah download dan ni korang boleh print bila-bila masa. Then kita check balik. Ni tekan X. Okay, dah tak ada barang yang korang kena ship. Sebab dia akan dah tinggal dekat proses. So korang boleh check lah. Yang dekat proses ni yang korang dah generate tracking number. So misal kata tak sempat print sebelum ni, tapi dah generate tracking number, pergi dekat yang proses ni dan yang keluar, dan korang tekan print waybill juga. Dia tetap akan keluar tracking number yang sama. So korang boleh print bila-bila masa.